Kurang. Tu Akil kan? Menakutkan lah. Sekejap bakar sate. Sekejap lesap. Seram lah. Ada apa nak jumpa aku? Betul aja kau orang kampung yang awak ni misteri. Aku dah balik. Misteri Akil balik. Jumaat ini 8.30 malam. Dalam Skrin D9, TV9 juga saluran Astro 149. Entah-entah kau ni hantu pun.